Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita nak bercerita tentang apa itu engineering. Diploma kejuruteraan awam fokus kepada pembinaan bangunan-bangunan besar, jalan raya, empangan, landasan kereta api, landasan kapal terbang, terowong. Alasan diploma kejuruteraan awam akan mempunyai peluang pekerjaan seperti penolong jurutera, penyelia tapak, pembantu penyelidikan, kontraktor, kerani, penyelaras bahan binaan, assistant technician, pembekal bahan binaan. Mesti korang tahu apa yang akan dipelajari jika memasuki diploma kejuruteraan awam. Kita akan mempelajari cara penggunaan bahan, teknologi pembinaan, reka bentuk struktur, kaedah pembinaan, undang-undang pihak berkuasa tempatan, kepentingan keselamatan dan kesihatan bagi pekerjaan dan alam sekitar. Pengalaman yang saya memperoleh, dalam satu kita akan belajar basic teknologi engineer, iaitu auto level, mengukur kejarakan sesuatu tempat. Kita akan mempelajari basic science dan basic math. Sem 2 pula, saya mempelajari penggunaan machines, iaitu machine pemotong bagi menghasilkan perabot dan juga sistem pengairan di rumah. Info penting dan menarik dalam engineering adalah kadar gaji apabila mempunyai pelepasan diploma kejuruteraan awam adalah RM1,500 ke atas jika anda bekerja di kerajaan, manakala RM1,700 ke atas jika anda bekerja di swasta. Seterusnya, saya ingin memberitahu dalam engineer, kita menitik beratkan sikap teamwork, komunikasi serta insannya bagi memastikan projek berjaya dan selamat digunakan. Seterusnya, saya ingin menjelaskan bahawa kejuruteraan awam adalah satu disiplin profesional. Jurutera yang melibatkan kerja reka bentuk, pembinaan serta penyelenggaraan. Kepada pelajar-pelajar yang telah berjaya memperoleh diploma kejuruteraan, semoga anda sukses. Bye!